Dalam penjagaan wajah untuk kali ini, saya nak ceritakan kepada anda penjagaan wajah ini kita bermula dengan cuci muka. Selepas itu, kena pakai toner. Selepas pakai toner, pakai pelembap. Dan paling penting adalah kena pakai sunscreen. Kerana sunscreen ini boleh mengelakkan kulit kita daripada terkena kanser akibat daripada sinaran UV. Dan hari ini, kami bawakan kepada anda bunga sunscreen daripada Aifa. Kita ada Puan Aifa selaku pengasas jenama Aifa, dan juga kita ada Puan Azira, salah seorang daripada stokis kepada Puan Aifa, produk Puan Aifa. Jadi di hadapan kita sekarang adalah produk sunscreen, bunga sunscreen daripada jenama Aifa. Jadi kosmetik. Kosmetik Puan Aifa. Ceritakan dahulu mungkin latar belakang Puan Aifa dan juga apakah sebenarnya kelebihan bunga sunscreen ini. Okey, pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada Wan selaku pengacara pada pagi ini, dan saya ucapkan assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua penonton. Selamat pagi Malaysia. Saya Puan Nurul Aifa Ashki binti Azlan, berumur 28 tahun, tinggal di Kelantan. Saya merupakan pengasas kepada produk Aifa Kosmetik, dan rangkaian di bawah Aifa Kosmetik ada bunga skin solution. Okey, pada hari ini Aifa bawakan bunga sunscreen untuk diperkenalkan kepada semua rakyat Malaysia tentang kelebihan bunga sunscreen ini yang tak ada dekat sunscreen lain. Okey, biasanya sunscreen biasa kita dengar dia lebih kepada protection, untuk protect kulit daripada UVA dan UVB. Tapi bunga sunscreen yang special dia, formulasi yang kita bawa, yang kita letak dalam bunga sunscreen ini, ada chamomile, ada aloe vera yang sangat bagus untuk meredakan kemerahan kulit, untuk mengecutkan jerawat, malah untuk mencantikkan kulit sekali, melembapkan kulit sekali. Itu yang specialnya bunga sunscreen ini. Itu dia specialnya bunga sunscreen. Yes. Jadi Puan Azira, kenapa bunga sunscreen ini perlu dimasukkan dalam rutin penjagaan wajah? Tadi saya dah cerita, kita bermula dengan pencucian muka, lepas tu pakai toner, pakai pelembap, dan akhir sekali, mesti ada sunscreen. Betul. Hai, assalamualaikum. Selamat pagi kepada semua penonton. Selamat pagi Malaysia. Assalamualaikum. Saya Nur Azira, leader kepada Aifa Kosmetik, iaitu di bawah Bunga Skin Solution. Okey, penggunaan sunscreen adalah sangat penting di dalam rutin harian kita. Jangan skip ya. Kalau kita tak pakai sunscreen, kita pakai apa-apa produk, dia akan jadi kurang berkesan. Jadi pemilihan sunscreen juga penting. Pilihlah sunscreen yang mempunyai SPF yang tinggi supaya boleh melindungi kulit kita daripada UVA dan UVB. Dan yang bestnya, bunga sunscreen ni HQ telah upgrade dia punya texture. Texture dia jadi lebih ringan, mudah meresap dan tak melekit. Dan dia sangat sesuai untuk kulit Asia. Dan yang paling best, bila kita pakai, dia tak akan meninggalkan white case dekat muka kita. Ini dia. Kalau saya nak tunjukkan sedikitlah kepada penonton di rumah, ini dia texture dia. Saya buka. Texture dia. Tengok warna. Saya letak kat atas. Betul. Allah, banyak. Tak apa. Ada. Tengok. Sebab dia water base. Jadi dia tidak meninggalkan kesan berminyak. Berminyak dan juga dia tak ada macam putih-putih dekat. Bukan ada bulu warmer tu kan? Tak ada kan? Tak lekat kan? Yeah. Untuk lelaki pun boleh pakai. Dia tak akan melekat dekat jambang, dekat misai, tak ada. Jadi Puan Aifa, kenapa orang ramai harus menggunakan bunga sunscreen ini? Okey, bunga sunscreen ini macam Aifa cakap tadilah. Dia sangat special, dia punya ramuan dia, formulasi dia, and then kesan dia dekat kulit tu, mostly orang perempuan ni ataupun orang Malaysia, dia banyak dah terjebak dengan produk-produk yang menggelupas kulit. Okey, dia punya barrier skin dah rosak semua kan. Tapi takut nak pakai sunscreen sebab mostly akan jumpa sunscreen yang akan menggelapkan kulit, yang akan menyebabkan naik biji-biji radang semua. Tapi dengan bunga sunscreen, dengan ekstrak chamomile, aloe vera, jangan risau. Tak ada dah benda tu. Boleh pakai and kulit takkan burn. And paling best, dan yang paling penting kena pakai sunscreen sebab dia adalah termasuk dalam basic skincare routine lah, yang memang kena wajib pakai. Kalau pergi dekat klinik kulit pun, doktor akan sarankan pakai sunscreen dulu. Tak pakai sunscreen, memang tak ada apa-apa efek kita pakai skincare yang sebelum ataupun selepas tu. Ya, betul. Kerana kalau boleh tengok di tangan saya sekarang, ini adalah kesan selepas saya letakkan sunscreen. Lembab tak? Memang tidak berminyak dan tidak meninggalkan apa-apa kesan dan juga tidak berbau. Yes, kita tak ada fragrance, tak ada pewangi tambahan. So, sesuai untuk kulit sensitif. Okay? Ya. Dan juga ia tidak ada colour. Jadi, untuk lelaki, kalau anda ingin kekalkan warna kulit anda, boleh pakai sunscreen daripada bunga. Jadi, Puan Aifa, apa kelebihan kalau sesiapa sahaja berminat untuk join tim Aifa? Okey, untuk semua penonton di luar sana yang nak join tim, apa yang specialnya sekarang ni, HQ dah
kurangkan MOQ, minimum of quantity. Kalau sebelum ni 10 botol untuk melayakkan diri jadi ejen, tapi kali ini hanya 5 sahaja. Sebab apa? Sebab kita tahu yang sekarang ni dunia sedang dilanda pandemik COVID-19 kan. So ramai yang diberhentikan kerja. So permulaan modal tu sampai ada orang yang tak ada saving. So kita rendahkan modal tu supaya orang di luar sana, penonton di luar sana ataupun siapa yang nak mulakan bisnes online ni boleh join bunga. And paling best, walaupun sekarang ni kita tak boleh nak berkumpul, tak boleh buat kelas apa meeting semua kan. So kita buat melalui Zoom meeting, dan paling penting joinlah apa ni online business. Sebab semasa yang kita, apa yang saya tengok, semasa orang lain diberhentikan kerja masa PKP, tapi online business sangat laju. Sale team 3 kali ganda naik. Tu yang kena join bisnes online ni, tak rugi. InsyaAllah dia dapat menjana pendapatan anda daripada kulit, rumah. Ya, kulit yang sihat adalah kulit yang bersih dan juga kulit yang lembab. Jadi dalam penjagaan rutin penjagaan wajah, pakai pelembap dan juga pakai sunscreen itu merupakan satu dua apa rutin yang perlu dilakukan. Jadi bagaimana Puan Aifah melihat perkara ini dan menghasilkan bunga? Dan bunga ini ada dua dalam satu, saya difahamkan. Melembap dan juga melindungi daripada UV. Yes. Okey, sebelum kita nak buat sesuatu produk tu, kita dah kena buat research, kena tahu kan keperluan kulit tu apa, kehendak kulit tu apa. So, untuk basic skincare rutin ni kita kena ada cleanser, kena ada toner, kena ada apa moisturizer, and then kena ada sunscreen. Okey, untuk orang Malaysia yang sometimes kulit dia terlampau berminyak kan, sebab kita kan khatulistiwa, panas kan. So, kalau rasa tak nak dah add on moisturizer, boleh pakai bunga sunscreen sebab dia extra moisturizing. So, dia sangat sesuai untuk orang yang rasa nak cepat. Kalau you all tu kulit, ataupun kalau tuan-tuan kulit terlampau kering, boleh add on face oil ataupun moisturizer. Puan Azira pula ada namun dia tak bercakap. Puan Azira, kita nak dengar Puan Azira bercakap. Okay. Kongsikan pengalaman anda apabila menjadi leader dan juga apakah kelebihan-kelebihan yang boleh diberikan kepada mungkin ramai yang nak join jadi macam Puan Nazira ni. Okey, saya bermula dengan 50 botol dulu sebagai stokis sunscreen. Lepas tu saya upgrade kepada 100 botol disebabkan permintaan yang sangat tinggi. Jadi kita boleh upgrade kita punya stok, dan sekarang saya telah menjadi partner kepada Aifah Cosmetic. Dengan sekali kita restock tu akan ambil 5000 pieces. Kelebihan join tim bunga ni, kita punya perniagaan bersistem dan HQ sangat menjaga kita punya daripada, dia akan jaga kita daripada product knowledge, marketing tools. Lepas tu dia akan ajar semua macam mana untuk kita aktif dekat Facebook. Ada setengah orang ni dia tak pernah bermain Facebook, jadi kita akan ajar macam mana untuk menjual secara online. Secara low cost marketing lah, tak perlu buat FB ad, kita guna apa yang ada dulu. Sehingga macam ini macam mana perkembangannya apabila anda jadi leader? Ini jadi tonggeng je ni macam mana? Alhamdulillah, walaupun sekadar membuat bisnes daripada rumah sahaja, tapi saya boleh membantu daripada keluarga. Lepas tu ramai lagi rakan-rakan lain yang di luar sana yang daripada suri rumah yang tiada pendapatan, tapi sekarang dah mempunyai pendapatan sendiri. Dan dia juga boleh lebih daripada 10,000 pun ada sale kan. Walaupun suri rumah. Ya, orang kata daripada rantai halus tu nak tulis tekan di bulut dakap. Puan Aifah, kata-kata terakhir mungkin nasihat kepada orang di luar sana tentang penjagaan kulit khususnya daripada pengasas Aifah dan juga bunga sunscreen. Okey, untuk semua penonton di luar sana, saya nasihatkan please jaga kulit ikut apa ni cara yang betul. Bukannya guna cara yang cepat, menggunakan produk yang mengakis kulit, lama-lama dia akan menyebabkan pigmentasi, boleh menyebabkan kerosakan kulit lagi. Orang kata lebih better prevention is better than cure. So pakai sunscreen sebelum terjadinya jeragat, sebelum terjadinya penyakit kulit yang lebih teruklah. And then untuk semua di luar sana, please jadilah yang tercepat ataupun kena bertindaklah kalau you all nak ubah nasib, nak buat income sampai 10,000 ke, bermula dengan 150 pun anda, impian anda tu boleh jadi kenyataan kalau anda berusaha, anda yakin, anda positif and anda memang rajin untuk buat setiap hari, promote setiap hari. InsyaAllah nanti saya sendiri secara personalinya, saya akan bagi dekat Wan. Saya akan cuba. Saya memang menjaga rutin penjagaan kulit saya memang begitu. Patutlah kulit Wan meletup. Cakap kat live sini. Bukan kita. Mungkin ada promosi macam mana nak dapatkan. Okey, untuk promosi,
Terima kasih dulu saya ucapkan kepada semua penonton yang tengok daripada awal sampai akhir. Thank you so much. So, untuk dapatkan promosi 10% diskaun hari ini, just type bunga SPM, BOONGA SPM, anda hantar ke nombor Acik 018-970-4953, WhatsApp kami sekarang. Yes. Untuk dapatkan harga promo daripada harga RM39, tapi kalau ada kod promo tu, Acik akan bagi harga RM35 sahaja untuk hari ini sahaja. Jadi cepat-cepat WhatsApp ataupun call nombor di bawah sekarang. Yes. Yeah. Anda kalau tak sempat nak salin nombor telefon tadi, ambil telefon, snap terus dekat kaca TV anda, ada nombor telefon di situ, type SPM bunga dan hantarkan ke WhatsApp 018-970-4953. Terima kasih banyak-banyak kepada Puan Aifah. Ya, sama-sama. Kepada Puan Azira, insya-Allah kita akan berjumpa ini, lagi. Insya-Allah. Perniagaan ini akan terus berkembang dan amin. Dapat mendidik orang tentang penjagaan kulit dengan betul.